Hello guys, Ajibi yade nutun video de kiman jum brasai se bishi khushi pai se idu mela ki jinna se aro aji to kina gore na ke gra to banai khabo idu hoy sok manu jani thakibo holi be idu olop dekhai di ase de ke gra to e dukan ase dukan ase e bani gorom khalibo de kita mohon gegra banabo boila pani gorom inaga halibo pani gorom halibo bukan itu gegra tu kita oleh ini terik pani de pakai nak har biasa aro itu fry guri kena khabo oleh itu boil itu boil guru lagi pakai sapa guri kena boil har biasa de ये फ्राई गुरी लेवी गुरी बो और बगाई लेवी बगा बो इना ठीक है सही बे अरे मरे बा मार मरे बा इसी तेज हो गई बे वीडियो स्किप न करियो साइड बे मरोम से खाली से इसी तेज हो गई बे अंदर भी खाली किनारे पर Komen sekali tu, bete. Aku kau, kumpa tu, itu kan nak hai lagi puna. Itu kan, itu kumpa tu king lagi tu, nak kau luar tu ikin lagi. Itu kan rumah pule tu, bete. Jadi, kumpa mula kai, itu kan tu, itu interest pula lagi puna. Apa mulai sini? Apa? Ikhlas berkhapli puna. Siapa ni? Satu atom jenis. Bila itu sama boleh. Itu mana? Anda ada itu kita tak nak. Itu kulibo, kulikan apa? Ada sama guru boleh. Jadi, boleh kau boleh. Coba boleh start ni. Saya tunggu ni. Wow, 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 wow. Kita boleh ni. Boleh ni. Saya tahu. Ayah. Ini dia tu ni. Ini bani itu kelam ni. Kelam ni nak itu orang. Kamera kan kelam na. Kelam ni nak. Suka fry tu. Kita dah half an hour pakai share, nama yang sedih. Oh, berapa bapak? Cek berapa kisah dia? Itu ina bila aku deh. Mana? Tapi lagi cap merah tu. Itu tu ina aku tu. Beli. Dari ina tak ke? Mana? Mulai tes aku lagi. Sop, nak bila lagi nanti? Beli dia jadi hal di mus lah. Kita gigi hal ini lah. Itu fry gula aku deh. Ini ada kek kera tu hoi se. Ekta tu dah khai sahabu deh. Boleh lah merca itu khabu deh. Ekta. Ini tu sahabu deh. Itu saya kira deh. Hmm.
Papa khaki ase kekara khaki ase ikke ase ena go jogole na apni kisi khabo paru da hu ha Over this carnet, so what I'm done is new is. Hello, guys, can let him wait. Kira kaku kaju gitu tu, suka suka lagi na itu barangnya di mangsa, suatu ekter lagi na, itu pel gurih na kas dia, itu saya sapa dia. Muker dia olah dah. Wah. Duna, time dia nak kawal aja. Cukurkan nabi, cukurkan nabi, modakan nabi. Kau tu macam, last.